Pizza Delivery Melbourne. Bagi tujuan keselamatan, Anda dikenaki berada tempat duduk sehingga isyarat pasangkan tali keledai dipadamkan dan pesawat berhenti sepenuhnya. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas. Anda dibenarkan memasang telefon bimbit selepas tanda isyarat pasangkan tali keledai dipadamkan. Waktu tempatan sekarang ialah 8.26 pagi, iaitu pada pagi Khamis bersamaan dengan 31 hari bulan Mei, dan suhu di luar dilaporkan pada sekitar 7 darjah Celsius. Tuan-tuan dan puan-puan, oleh kerana perkhidmatan ini berakhir di sini, kami ingin mengingatkan kepada semua penumpang supaya turun bersama-sama semua barang-barang keperluan anda.